kerana mereka dikatakan mempunyai kuasa sakti yang agak menakutkan lah, ya. Terutamanya apabila bercakap dengan Mona, dinasihatkan supaya jangan sekali-kali melihat terus ke dalam biji matanya. Ada yang menceritakan dia sering menghilangkan diri pada waktu malam ketika dia berada di penjara. Hilang begitu saja. Ada juga yang menceritakan Mona Effendy terampung di sel ketika dia dalam penjara. Wow. Dan yang paling parah lagi, Mona Effendy kelihatan sentiasa tersenyum. Tidak ada perasaan rasa bersalah di dalam dirinya. Kalau kita lihat gambar-gambar dia sentiasa kelihatan tersenyum. Hai semua, apa kabar? Saya doakan kamu semua yang melihat video ini sentiasa dimurahkan rezeki, menjadi orang-orang yang soleha, bertemu dengan pasangan yang sangat baik, pasangan yang sentiasa menyayangi kamu semua. Saya juga doakan agar kamu dilindungi daripada virus corona. Malam ini saya akan berkongsi dengan Anda semua satu kisah yang paling ngeri, satu kisah tragedi yang pernah terjadi di Malaysia pada tahun 90-an. Kisah pembunuhan Datuk Majlan Idris yang dilakukan oleh Mona Effendy, seorang yang dikenal sebagai bomo terhebat pada tahun 90-an. Majna Ismail, atau lebih dikenali sebagai Mona Effendy, macam nama cikgu saya, Mona. Dia merupakan salah satu penyanyi Malaysia yang terkenal satu ketika dahulu. Mona Effendy juga seorang bomo atau dukun terlicik dan seorang pembunuh yang terkejam. Mona Effendy lahir di Kanggar Perlis pada 1 Januari 1956 dan dia telah meninggal dunia pada tahun 2001 ataupun paling tepatnya 2 November 2001 karena dihukum gantung sampai mati. Yang seusia dengan beliau saya atau bapak saya mungkin pernah mendengar tentang kisah tragedi, kisah yang paling ngeri yang terjadi di Malaysia pada zaman dahulu, kisah pembunuhan ahli politik Datuk Majlan Idris. Dan kisah ini merupakan jenayah yang paling terkenal pada masa tersebut, serta yang paling ngeri dalam sejarah jenayah Malaysia. Ceritanya bermula seperti ini. Satu ketika dahulu, sejak kecil lagi, Mona Effendy bercita-cita ingin menjadi orang yang terkenal. Setelah meningkat dewasa, dia pernah menjadi seorang penyanyi yang meningkat naik. Namun, terlalu banyak persaingan, akhirnya Mona Effendy berubah cita-citanya atau berubah matlamat hidupnya menjadi bomoh atau dukun terkenal. Mona Effendy telah berkahwin dengan suaminya yang dikenali sebagai Muhammad Effendy Rahman. Pasangan ini dikatakan sangat romantik dan gila-gila karena pasangan ini bersama-sama pergi mempelajari ilmu hitam. Mereka pernah mempelajari ilmu perdukunan atau ilmu sihir di Thailand, di Indonesia, di Medan, dan di Jawa Barat Indonesia. Setelah mereka selesai berguru, Mona dan Effendy telah mendirikan atau menubuhkan satu pusat perdukunan untuk tujuan mengaut keuntungan. Oleh karena Mona Effendy ini pernah terkenal di industri musik, maka banyaklah orang yang datang untuk meminta bantuan kepada dia, bantuan perdukunan. Banyak orang meminta bantuan kepada Mona Effendy di mana mereka meminta Mona Effendy menyelesaikan masalah mereka dengan menggunakan sihir. Dan setelah Mona Effendy semakin terkenal, mereka mengumpul banyak uang, banyak orang-orang kaya juga meminta bantuan mereka, minta tangkal mereka. Tiba-tiba di tahun 1993, saya sudah lahir kan ya? Mak, saya sudah lahir lah. Jangan bising jantan. Ada seorang ahli politik yang baru meningkat naik, yang akan bertanding dalam jawatan Ketua UMNO bahagian. Dia dikenal sebagai Datuk Majlan Idris. Ahli Dewan Undangan Negeri Pahang telah bertemulah dengan Mona Effendy. Dia meminta bantuan kepada Mona Effendy untuk membantunya mendapatkan uang lebih banyak. Tujuan dia mendapatkan uang lebih banyak adalah untuk membantunya untuk pertandingan Ketua Jawatan UMNO bahagian. Setelah Datuk Majlan bertemu dengan Mona Effendy, mereka pun berunding, berbincang apa syarat-syarat untuk mendapatkan hujan wang itu. Dan akhirnya, Mona Effendy bersetuju untuk membantu Datuk Majlan. Tapi dia mengenakan syarat, dia katakan Datuk Majlan perlu membayar 2,5 juta untuk tujuan ritual ini. Majlan bersetuju, namun dia katakan dia cuma akan membayar
300.000, dan setelah selesai ritual itu baru dia akan membayar yang selebihnya. Dia sudah gadaikan beberapa tanah dia untuk tujuan itu. Lalu setelah mereka berunding, Datuk Majlan balik rumah dan dia mengambil wang sebanyak 300.000 di beberapa buah bank, mengeluarkan wang itu, lalu kembali bertemu dengan Mona Fendi. Dan bermulalah ritual yang namanya hujan wang. Sebelum itu, Mona Fendi telah memberi tangkal kepada Datuk Mazlan, iaitu dikatakan tangkal itu oleh mantan Presiden Indonesia, Presiden Soekarno, dan dia juga pernah memakai dua tangkal yang diberi oleh Mona Fendi ini, songkok dan juga tongkat. Setelah Datuk Majlan memberi wang pendahuluan sebanyak 300.000, maka bermulalah ritual gila ini. Datuk Majlan diminta untuk berbaring sambil menutup matanya. Datuk Majlan bertanya kepada Mona, "Kenapa saya perlu berbaring dan sambil menutup mata?" Mona mengatakan, "Anda perlu baring di sini karena hujan duit, hujan wang akan turun dari atap." Sambil Datuk Majlan berbaring, datanglah si pembantu Mona Fendi ini yang dikenali sebagai Juraimi. Dia memegang kapak yang sangat tajam, karena dikatakan setelah pembicaraan selama 1 bulan mereka sudah merancang pembunuhan ini, dan kapak itu sudah diasah dengan sangat tajam. Nah, setelah Datuk Majlan berbaring sambil tutup mata, tiba-tiba Jeremy Juraimi menetak leher Datuk Majlan, dan yang paling ngerinya, menyeramkan sekali, bikin panas sekali, tubuh Datuk Majlan itu dikerat, dipotong 18 bahagian. 8 jam kemudian, dengan perasaan tidak bersalah, Mona dan suaminya pergi membeli belah dengan membeli kereta mewah Mercedes 280. Gila. Mereka juga membeli telefon bimbit dan barang kemas. Dan yang paling gilanya, Mona Fendi telah membelanjakan 13.000 untuk pembedahan plastik. Itulah kenapa dia kelihatan cantik. Kalau kita lihat rupa dia yang asal, rupa dia, ada yang mengatakan dia seperti sajak, tapi rupa dia yang terakhir itu selepas pembedahan plastik, muka dia sentiasa senyum. Seminggu berlalu, ahli keluarga Datuk Majlan mula merasa ada sesuatu yang tidak kena. Karena Datuk Majlan ketika dihubungi, dia tidak menjawab. Ketika dihubungi, tidak ada respon dari Datuk Majlan. Dewan Undangan Negeri pada masa itu tidak mengetahui ke mana perginya Datuk Majlan. Sebaik sahaja polis menerima laporan mengenai kehilangan ahli politik itu, siasatan terperinci dijalankan. Lalu keluarga Datuk Majlan telah membuat laporan polis yang mengatakan Datuk Majlan ini telah hilang. Rakan-rakan ahli politik Datuk Majlan juga sedang mencari dia. Pihak polis pun mula menjalankan siasatan, tapi pihak polis menemui jalan buntu. Mereka tidak tahu memulahkan pencarian ini. Mereka tidak ada petunjuk. Mereka seperti tidak ada idea bagaimana Datuk Majlan itu tiba-tiba hilang. Namun semuanya telah berubah karena seorang lelaki yang ditangkap karena menagih dada, yang sebenarnya pembantu Mona Fendi, yaitu Juraimi. Dia ditahan dalam keadaan mabuk dan dia menceritakan kepada polis semua bahawa dialah yang membunuh Datuk Majlan. Dengan gilanya dia ceritakan, "Saya yang membunuh Datuk Majlan. Saya kan pembantu Mona Fendi. Kamilah yang membunuh Datuk Majlan." Polis pun Nah, inilah jawapan yang kami cari. Mona Fendi telah ditangkap, dan yang paling baiknya, pembantu Mona Fendi ini menunjukkan kepada polis di mana mereka menanam mayat Datuk Majlan yang paling mengerikan. Setelah mereka memotong 18 bahagian Datuk Majlan itu, mereka menguburkan Datuk Majlan itu dan juga menyemen kuburan Datuk Majlan itu. Pihak polis telah menemui bahagian mayat Datuk Majlan itu di dekat kampung Perluas, Udong, Raub, Sepahang.
Setelah menemui 18 mayat Datuk Mazlan itu yang sudah dipotong-potong, ada satu cerita di mana pihak polis tidak menemui semua 18 bahagian Datuk Mazlan itu, mayat Datuk Mazlan itu. Ada yang menceritakan sebahagian tubuh Datuk Mazlan itu sudah dimakan oleh Mona Fendi. Mona Fendi dan suaminya serta Jurami telah ditahan, disabitkan bersalah dan dihukum gantung sampai mati pada tahun 2001. Ada cerita tentang Mona Fendi selama dia berada di penjara, di mana ada yang menceritakan bahwa Mona Fendi selalu menghilangkan diri pada waktu malam menggunakan sihir di dalam penjaranya. Dia keluar dari penjara untuk pergi berhibur begitu dengan suaminya. Dan banyak lagi kisah-kisah atau cerita-cerita yang tidak tahu tentang kisah di mana Mona Fendi menggunakan sihirnya. Pengalaman pribadi yang bertugas di penjara yang melayani Mona Fendi pada masa itu, dia katakan Mona Fendi sebenarnya sangat baik. Dia menunaikan 5 waktu, sholat 5 waktu. Dia juga tidak pernah memburuk-burukan orang. Itu yang diceritakan oleh orang yang pernah bertemu dengan Mona Fendi. Dan yang paling romantiknya juga, Mona Fendi dikatakan, jika suami saya dipenjarakan, dihukum sampai mati, saya akan mengikuti dia. Suami Mona Fendi, mereka sama sekali tidak mengaku bersalah. Wajah mereka tidak menunjukkan yang mereka bersalah dengan perbuatan mereka. Kalau kita lihat gambar-gambar Mona Fendi, dia sentiasa tersenyum. Dia seperti tidak ada apa-apa yang terjadi, tidak ada yang berlaku. Mereka bertiga telah dihukum gantung sampai mati pada 2 November 2011. Inilah kisah tentang Mona Fendi. Namun, banyak versi-versi tentang kisah Mona Fendi ini. Saya minta kamu cek sendiri, saya minta kamu kaji sendiri, baca sendiri tentang kisah Mona Fendi. Terima kasih melihat video ini. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Bye.